Kenapa ni? Accident. Dekat orang niaga. Ha? Pakcik tak boleh apa? Akak okey tak? Ha? Pakcik okey tak? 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 Tengok pakcik apa ni luka. Eh sakit. Subhanallah. Makcik mana weh? Makcik okey tak? Subhanallah. Subhanallah. Weh laju siap. Weh nasib baik Lina okey tak? Lina? Lina mana? Nasib baik Lina ke belakang? Weh nasib baik kita ke belakang tu. Nasib baik kita. Ambil gambar. Dia orang okey tak? Okey tak, ada budak kecil tak? Ada budak tak? Ya, ada kelas. Dan mana? Berdua je ke? Weh, terkejut aku. Subhanallah. Kursi sekejap, bagi akak ni duduk dulu. Kakak ni yang mana? Ni lah, ni dengan tu, laki tu. Bagi dia kursi. Wih, tukar, wih, Allah, sebaik tak kena. Nasib baik tak kena. Pakcik Milo macam tak? Itu Pakcik Milo tu, wih. Habis dia punya kena. Wih, bang. Nasib baik, bang, wih. Akak macam tak? Nasib baik akak tak boleh kena ni je kan? Ayolah, nasib. Ayah sana tu teruk lah. Oh, nasib baik abang ke belakang sikit lah. Yang apa ni? Yang Pakcik Milo tu. Pakcik Milo? Ha. Ada kena. Kena teruk. Pakcik duduk dulu. Duduk situ dulu.